dengan kawan-kawan tak baik, dengan tempat kerja tak bagus, prestasi menurun, akhlaknya kecundang, tapi gaji sembahyang. Semalam kita bincang ialah tentang sembahyang itu sendiri, ya. Ada orang tak sembahyang tapi dia kata hati dia baik, dia baik dengan jiran, baik dengan semua orang, tapi tak sembahyang. Yang ni dia sembahyang tapi dia tak baik dengan orang dan akhlaknya pun tak bagus. Memang kita tak dapat nafikan bahawa manusia ni berbeza-beza. Dan sebab itu Allah Ta'ala hantar Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menjadi petunjuk kepada kita di atas muka bumi ini, dari segi ibadahnya, dari segi pergaulannya, dari segi muamalatnya, jual belinya, hidup masyarakatnya. Jadi Rasul akan tunjukkan, Nabi akan tunjukkan bagaimana cara yang disuruh oleh agama dengan keluarganya. Kadang-kadang semayang rajin, keluarga dia abai, anak-anak dia abai. Ini masalah, ya. Sebab itu Tuhan kata apa? Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa-apa yang dibawa oleh Rasul kepada kamu, maka ambillah. Nabi suruh, buatlah. Wa ma nahakum anhu fantahu. Apa-apa yang Nabi larang, Nabi cegah, maka kamu tinggalkanlah dia. Stop lah. Sebab itu sahabat-sahabat Nabi SAW pada permulaan sebelum turunnya ayat yang mengharamkan arak, sahabat-sahabat Nabi masih ada lagi yang minum arak sebab belum ada pengharamannya. Sampai di kota Madinah pun masih lagi mereka kadang-kadang sampai peringkat kenduri arak. Tetapi bila mana Rasulullah menerangkan kepada mereka, supaya itu turun ayat yang mengharamkan arak. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amalis syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hei orang-orang yang beriman, sesungguhnya arak, judi, meramal nasib dan juga menyembah berhala itu adalah daripada kerja-kerja keji, kerja-kerja syaitan. Maka jauhilah kamu semua akan perkara-perkara itu, mudah-mudahan kamu mendapat keuntungan dan kejayaan. Jelas ayat ini mengharamkan arak. Sahabat-sahabat Nabi tidak teragak-agak lagi. Dia ada di antara mereka bila mendengar ayat ini, bila mendengar pengharaman ini, yang tengah minum arak tu mereka boleh lingkupkan jak arak, mereka boleh tuangkan arak ke tanah, mereka boleh pecahkan tempayan-tempayan arak, sebab mereka beramal dengan ayat Quran. Apa yang Nabi bawa, kita ambil. Apa yang Nabi cegah, tinggalkan. Stop. Maka mereka pun stop. Begitulah kita sebenarnya muamalah kita. Jadi soalan tadi, seorang yang sembahyang rajin tetapi pergaulannya tidak baik dengan keluarga, dengan jiran tetangga, dengan kerja teman-teman pejabat, dan kan kita sembahyang, dia sembahyang. Sebenarnya kita ni, ya, kita mudah-mudahan kita mengharap, begitulah, ya. Mudah-mudahan kita mengharap sembahyang itu inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sembahyang itu, sesungguhnya kata Allah Ta'ala, inna salata tanha, sesungguhnya sembahyang itu mampu mencegah anil fahsya'i wal munkar, daripada perbuatan keji dan perbuatan munkar, yang perbuatan yang tak baik. Sesungguhnya sembahyang itu sendiri ada power, ada kemampuan untuk mencegah. Jadi ada seorang diceritakan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam satu hadis riwayat Al-Bazzar dan kitab Mishkatul Masabih, diceritakan cerita ini. Jadi orang mengadu, laki-laki ini dia selalu rajin bangun tengah malam, sembahyang malam. Dia rajin sembahyang tengah malam, tapi dalam masa yang sama juga siang hari dia mencuri. Malam dia sembahyang kuat, siang hari ada masa dia mencuri. Jadi kes ni bukan zaman kita saja, zaman Rasulullah pun dah ada perangai manusia macam ni. Zaman kita pun ada juga sembahyang tapi mencuri, sembahyang tapi tak dadah, sembahyang tapi apa lagi, ya, benda-benda tak baik dia buat. Maka Nabi menjawab dengan satu jawapan yang cukup baiklah. Dua-dua pihak tu bagus jawapannya. Nabi kata apa? Satanhahu ma takul. Bila orang mengadu kepada Nabi tentang seorang manusia ni yang rajin sembahyang, bukan kata sembahyang fardu, sembahyang tengah malam pun rajin, tapi siang hari dia mencuri, kata Nabi, satanhahu ma takul, sembahyang itu akan mencegahnya daripada apa yang kamu katakan tadi. Artinya
lambat laun sembahyang yang dilakukan akan mencegah dia daripada perbuatan mencuri. Sebab berdasarkan ayat Quran, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang itu mampu mencegah seseorang daripada perbuatan keji dan munkar. Lambat laun sembahyang itu akan mencegahnya, kata Nabi. Satu lagi persoalannya Haji Zulkifli, kita bincang semalam, wa may yattaqillah, kata Allah, siapa yang bertakwa kepada Allah, yakni dengan mengerjakan sembahyang dan sebagainya, yaj'al lahu makhraja, Allah akan jadikan baginya jalan keluar, wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, dan Allah Ta'ala akan beri rezeki kepadanya daripada arah yang tidak disangka-sangkanya. Artinya orang yang sembahyang ini Allah Ta'ala akan melepaskannya daripada kesempitan hidup, jalan keluar dari masalah-masalah hidup, adanya penyelesaian, kemudian Allah Ta'ala bagi rezeki orangnya daripada arah yang tak disangka-sangka. Jadi persoalannya, Ustaz, ada orang sembahyang tapi hidupnya sempit, susah hidupnya, miskin hartanya, tak ada harta lah, kereta pun kecil-kecil je, taklah besar macam orang lain, harta benda pun tak banyak, tanah pun tak ada, duduk kadang-kadang rumah yang kata apa ya, sempit lah. Berbanding berbeza sebaliknya dengan orang yang tak sembahyang tapi Allah Ta'ala bagi dia macam-macam, bagi dia kereta besar, bagi dia jawatan pangkat yang tinggi, duit banyak, orang lain lah. Jadi macam mana tu Ustaz? Sebenarnya secara realiti lah, pemberian Allah kepada manusia bukanlah tanda Allah Ta'ala sayang kepada manusia itu. Tak semestinya. Ingat ya, perkataan saya, tak semestinya Allah bagi nikmat, kemewahan yang melimpah ruah kepada seseorang itu tanda Allah sayang kepada dia. Katalah pelajar-pelajar, kenapa pelajar yang rajin sembahyang tercorok je, keputusannya kenapa pelajar yang tak sembahyang tapi dapat A pula, A kelas lagi. Pemberian Allah tidak semesti menggambarkan dalil ataupun tanda Allah Ta'ala sayang kepadanya. Allah Ta'ala tak bagi apa-apa nikmat, tidak semestinya dalil tanda Allah Ta'ala benci dia. Tak semestinya sempit hidup dia bukan bermakna Allah tak sayang kepada dia. Susah, harta tak ada, pelajaran pun tak bagus, tidak bermakna Allah benci kepada dia. Sebab itu dalam hal ini kita kembali kepada pokok ataupun asas dia. Asasnya ialah apa kata Nabi SAW dalam satu hadis ni, riwayat Imam Ahmad. Nabi bersabda, Inna Allah Ta'ala qassama bainakum akhlaqakum kama qassama bainakum arzaqakum. Sesungguhnya Allah Ta'ala dia bagi-bagikan di antara kamu akhlak kamu sebagaimana dia bagi-bagikan di antara kamu rezeki-rezeki kamu. Allah yang bagi-bagi rezeki kat kita, yang ni bagi rezeki sikit, yang ni dia bagi rezeki banyak. Allah Ta'ala yang bagi, ya. Dan Nabi sambung lagi, ni kita berhati betul-betul pada pelajar yang belajar, katakanlah ya, jangan salahkan sembahyang. Aku sembahyang tapi dapat C, yang tak sembahyang dapat A, baik dengan sembahyang. Jangan fikir macam tu. Aku sembahyang penat-penat qiyamul lagi tapi tak naik pangkat, yang kerja pula. Tapi yang tak sembahyang, tak puasa, senang naik pangkat, naik gaji. Tak nak sembahyang lepas ni, jangan salahkan sembahyang. Kita pastikan kata Nabi, wa inna Allah Ta'ala yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah Ta'ala memberikan dunia ini kepada orang yang dia suka dan kepada orang yang dia tak suka. Artinya tak semestinya tanda Allah Ta'ala suka. Allah Ta'ala suka, dia bagi dunia. Kepada orang yang Allah Ta'ala tak suka pun dia bagi juga dunia. Siapa-siapa nak dunia dia bagi. Tapi ingat, wala yu'tid din illa liman ahabba. Tetapi Tuhan tidak bagi agama melainkan kepada hambanya yang dia suka saja. So sembahyang tak apa, sembahyang itu agama. Sembahyang itu agama. So kalau kita boleh sembahyang, artinya Allah Ta'ala sayang kepada kita. Ada pun orang yang tak sembahyang tapi Tuhan bagi kelebihan, kenikmatan, kemewahan kepada dia, belum tentu lagi Tuhan sayang kepada dia. Tak semestinya. Tapi kalau Tuhan dah bagi sembahyang kat kita, rajin sembahyang, rajin puasa, artinya Tuhan bagi agama kepada kita. Artinya Tuhan tidak akan bagi agama melainkan pada sesiapa yang dia sayang saja. Faman a'tahullahu din,
yang Allah Ta'ala telah berikan kepadanya agama, faqad ahabbahu, maka tanda Allah Ta'ala sayang kepada dia. Yang paling penting Allah sayang kat kita. Satu, kena faham betul-betul ya. So dalam hal ini, kalau kita sembahyang, Allah tak bagi apa-apa kepada kita, Allah Ta'ala tetap sayang kepada kita, walaupun tak bagi apa-apa kepada kita. Sebab itu dalam ayat yang disebut dalam surah Al-Mu'minun ayat 59-57, ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Apakah mereka menyangka bahawa kami taburkan, kami lempahkan kepada mereka nikmat-nikmat daripada harta dan anak-anak, pengikut-pengikut yang ramai itu, bahawa kami bagi kebaikan kepada mereka? Tidak sekali-kali. Sebenarnya mereka tidak mengetahui dan mereka tidak merasai bahawa itu bukan tanda Allah Ta'ala berikan kebaikan. Tak semestinya. Dan dengan sebab itu dalam hal ini, dan kita menyalahkan sembahyang. Kadang-kadang dalam disebut ya, kadang-kadang manusia ni dia sembahyang, dia rajin sembahyang, bila mana dia sembahyang Allah Ta'ala uji dia dengan musibah. Ya, dan mungkin dari satu sudut pula kadang harta itu pula datang dalam bentuk ujian juga Ustaz ya. Ya betul. InsyaAllah pun terima kasih Ustaz sekali semuanya kita pagi ini. Ya. InsyaAllah kita akan bersama lagi.